Salam sejahtera Malaysia. Tanyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Disahkan Azmin Ali. Ha. Disahkan Azmin Ali. Azmin Ali ni kalau kamu masih ingat dia ni manusia yang telah menjadi salah seorang pelakon watak utama nah, ha, ini bukan watak tambahan ini bukan pelakon tambahan ini bukan pelakon CP-CP ini bukan hanya pemegang sepanduk bendera di di dalam lakonan tidak ini betul-betul watak utama nah, ha, antara watak utama nah beliau adalah antara watak utama yang telah menyebabkan kerajaan PH tumbang dulu kerana dia buat langkah seraton Ha, dia buat langkah seraton yang mengakibatkan kerajaan PH tumbang yang menyebabkan permulaan kepada tebuk atap orang bilang waktu itu tebuk belakang lah tebuk atap lah pintu belakang lah macam-macam lah nah ha, dia juga dialah antara watak utama di dalam menyebabkan bermulanya ketidakstabilan politik Malaysia paling pelik dalam sejarah ha, itu mungkin saya punya pendapat lah kenapa pula ha, sebab waktu itulah paling banyak perdana menteri dalam hanya satu penggal ha. ha jadi uh, itulah Azmin Ali Azmin Ali kalah kalah dalam kes dia uh, notis yang dia beri bukti yang dia beri uh, tidak memenuhi beban pembuktian yang diperlukan untuk membuktikan yang sebaliknya ha, itu ayat-ayat daripada uh, daripada siapa? daripada uh, yang dikeluarkan dalam uh, Sidang Dun Selangor pada hari ini iaitu pada 11 Julai 2024 ini berlaku apabila kerusi ke Selat Selangor uh, Selat Selangor kerusi Selat Kelang kerusi Selat Kelang diisytiharkan bahawa tidak dikosongkan ya ah, kekalahan teruk kepada bersatu Azmin Ali hmm. adakah ini karma kepada Azmin Ali ha. tiada kosongan luar jangka kerusi Dun Selat Kelang yang disandang oleh Datuk Abdul Rasid Asari umum speaker Dun Selangor Lau Weng San Ah, kata Lau pemberhentian keahlian untuk Adun Selat Kelang dalam bersatu didapati sebagai satu pemecatan terancang satu pemecatan terancang di bawah operasi perkara LXVA 2 kurungan C Perlembagaan Negeri Selangor kata uh, Lau Weng San notis dan bukti dari yang berhormat Hulu Kelang iaitu Datuk Seri Muhammad Azmin Ali adalah tidak memenuhi beban pembuktian yang diperlukan untuk membuktikan yang sebaliknya. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa kerusi DUN Selat Klang tidak dikosongkan katanya pada sidang DUN Selangor pada hari ini. Bulan lepas media telah melaporkan Azmin Ali telah pun menghantar notis pengosongan kerusi kepada speaker DUN susulan pemecatan ahli Keahlian Rashid daripada Bersatu. Ya susulan kerana tindakan Rashid yang juga bekas ketua pimpinan bersatu Selangor mengistiharkan sokongannya kepada kepimpinan Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari pada masa yang lepas. Okey, sementara itu speaker berkata berdasarkan semakannya termasuk dalam fasal 10 dan fasal 22 Perlembagaan Bersatu menunjukkan tiada bukti, tiada bukti dokumen yang membuktikan perlembagaan parti tersebut berkuat kuasa secara retrospektif iaitu sebelum 1 April 2024. Tindakan Abdul Rashid menyokong kepimpinan Datuk Seri Amiruddin Syari dalam kempen pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baru pada Mei bukan pada Mei lalu bukanlah satu maklumat pertama. Situasi ini adalah peristiwa yang berasal daripada kedudukannya pada 6 Mac yang lalu dan berlaku sebelum pindaan perlembagaan bersatu yang berkuat kuasa oleh pendaftar pertubuhan bertarik 1 April lalu katanya dalam kenyataan itu ha, jadi dibuktikan disahkan memang kalah kalah Azmin Ali kali ini sian Azmin Ali ha, dan juga nadi suara rakyat bergema di channel ini jangan lupa untuk tekan butang subscribe like dan share Malaysia kita punya cintai Malaysia aku kita jaga kita tinggalkan komen anda kita jumpa lagi bye bye Salam sejahtera Malaysia di Nyuna di Suara Rakyat bergema di channel ini. Dulu cerita kes Altan Tuya memang sangat terkenal. Pastu itu sudah ada penyelesaian, muncul semula. Ah, hari ini muncul semula cerita tentang Altan Tuya. 11 Julai 2024. Diterbitkan pukul 5.54 petang tadi. Free Malaysia Today. Keluarga Altan Tuya Keluarga Altan Tuya mohon kuat kuasa penghakiman RM5 juta. Permohonan itu ditentang oleh kerajaan yang memohon penghakiman pada tahun 2022 itu digantung pelaksanaannya. Keluarga Altan Tuya Saribu mohon penghakiman sebanyak RM5 juta ringgit Malaysia dikuat kuasakan terhadap kerajaan yang didapati telah bertanggungjawab secara bersama dan berasingan dengan penganalisis politik iaitu Abdul Razak Baginda dan dua lagi bekas polis bekas anggota polis atas pembunuhan wanita itu pada 18 tahun yang lepas dalam permohonan dalam permohonan yang telah difailkan bulan lepas keluarga itu meminta mahkamah tinggi sya'alam untuk mengeluarkan perakuan di bawah seksyen 33.1 Akta Prosiding Kerajaan 1956. Mereka juga memohon untuk kerajaan membayar faedah sebanyak 4.25 juta lagi jumlah terakru sejak saman difailkan pada tahun 2007 dan kos RM25,000 seperti yang telah dianugerahkan oleh hakim perbicaraan. Vazir Alam Maidin Merah pada 16 Disember 2022. Permohonan itu disokong oleh Afi David yang ditandatangani oleh Peguam Sanjit Kaur Dio. Sanjit berkata kerajaan memfailkan Afi David awal bulan ini untuk menentang permohonan itu. Kerajaan juga memfailkan permohonan menggantung pelaksanaan penghakiman sehingga permohonan penguatkuasaan selesai, katanya. Beliau berkata tindakan pelaksanaan ini juga akan dimulakan dengan razak yang tidak memohon penggantungan penghakiman. Sanjid berkata ibu bapa Altan Tuya, Saribu Busetev dan Altan Setetseg Sanja dan anaknya Mugun Sagai memfailkan permohonan itu kerana tiada kemajuan tiada kemajuan dalam perundingan penyelesaian dengan Putrajaya berhubung pembayaran jumlah yang perlu dibayar mengikut penghakiman. Kerajaan Razak mengaku menjalinkan hubungan dengan Altantuya. Telah membuat rayuan terhadap kuantum dan liability. Sementara itu keluarga Altantuya memfailkan rayuan balas untuk mendapatkan pampasan lebih tinggi. Altantuya telah ditembak di kepala di sebuah hutan di Puncak Alam sebelum mayatnya diletupkan pada tahun 2006 yang lalu. Bekas anggota polis Azilah Hadri dan Sirul Azhar Umar didapati bersalah dan dijatuhi hukuman mati atas pembunuhannya. Razak, bekas pembantu kepada Timbalan Perdana Menteri pada ketika itu, iaitu Najib Razak, didakwa telah bersubahat dengan Azilah dan Sirul tetapi dibebaskan tanpa dipanggil membela diri. Sirul yang dibebaskan daripada tahanan immigration di Australia pada tahun lepas, kini menetap di Canberra dan Azila, banduan akhir di penjara Kajang tidak mencabar saman keluarga itu. Dalam penghakiman bertulisnya yang dikeluarkan pada minggu lepas, Vazir berkata beliau terpaksa menunggu inference bertentangan berhubung Razak selepas beliau memilih untuk tidak memberi keterangan secara bersumpah atau memanggil saksi dalam proseding saman itu. Vazir berkata Sirul dan Azira juga mengaku pada beberapa pegawai polis bahawa mereka telah menyebabkan kematian Al-Tantuya dengan menembaknya menggunakan senjata api, kemudian meletupkan mayatnya dengan bahan letupan gate tentera. Beliau berkata, kelakuan razak sebelum dan selepas kematian mangsa menimbulkan inference yang tidak dapat ditolak bahawa dia bersubahat dengan anggota-anggota polis tersebut. Katanya Sirul dan Azilah tidak mempunyai alasan sendiri untuk membunuh Al-Tantuya. Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku. kita jaga kita. Sila tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera Malaysia. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Giliran bersatu kena saman. Ha. Bersatu kena saman. Siapa yang saman? Orang dia sendiri tahu. Bekas orang dia sendiri Orang kanan dia sendiri Saman bersatu Nah Ini kah kehebatan bersatu <laughs> ha, Suhaili Suhaili menyaman bersatu Dan mohon pengistiharan Bahawa pemecatan kepada beliau itu adalah tidak sah Ahli parlimen Labuan ini Telah memfailkan saman itu menerusi tetuan virus Julian pada 1 Julai lepas di Mahkamah Tinggi Shah Alam. Ha. Ahli Parlimen Labuan. Suhaila Abdul Rahman disahkan telah pun memfailkan saman terhadap bersatu bagi menuntut bagi menuntut pengisytiharan bahawa pemecatan keahlian beliau daripada parti itu adalah tidak sah dan menyalahi undang-undang. Beliau memfailkan saman itu menerusi tuan virus Julian 1 Julai lepas di Mahkamah Tinggi Shah Alam dan menamakan Muhammad Suhaimi Yahyang sebagai defendant. Nasib baik bukan Muhyiddin Yassin. Iyalah. Apa kena mengenai dengan Muhyiddin Yassin pula kan? pernyataan tuntutan Suhaimi itu menyebut beliau menyebut pada 2 November tahun 2023 lembaga berdisiplin bersatu telah pun mengemukakan surat memaklumkan pertuduhan telah dibuat terhadap beliau atas dakwaan beliau telah melanggar artikel 22.1 kurungan F dalam perlembagaan parti beliau berkata surat itu memaklumkan bahawa satu laporan telah dibuat berhubung kenyataan akhbarnya yang menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Suhaili berkata pada 3 November tahun 2023, beliau telah menulis surat pun kepada lembaga disiplin untuk menjelaskan bahawa kenyataan itu dibuat kerana kegagalan parti untuk menyediakan dana untuk membantu rakyat di Labuan. Beliau mendakwa, walaupun telah memberikan penjelasan yang munasabah, lembaga disiplin tu secara sah secara sah pula secara salah secara salah di sisi undang-undang dan tidak rasional yang telah memutuskan untuk menggantung keahliannya selama 6 tahun selama 6 tahun pada 7 November tahun 2023 susulan daripada itu Suhaili berkata beliau menyaman parti itu melalui setiausaha agung bersatu sendiri Hamzah Zainuddin di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 19 Disember tahun 2023. Namun kes tersebut telah dibatalkan. Selepas mahkamah berkenaan memutuskan ianya perlu difailkan di Mahkamah Tinggi Malaya. Pada 17 Mei lepas, Suhaili mendakwa menerima surat daripada Setiausaha Agung memaklumkan bahawa beliau telah dipecat secara automatik atas alasan telah memfailkan saman terhadap parti itu berdasarkan artikel 10.2.6 Perlembagaan Bersatu. Susulan daripada pemecatan saya itu katanya, Setiausaha Agung turut menyatakan bahawa saya bukan lagi seorang ahli parti dan oleh itu kerusi parlimen saya hendaklah dikosongkan katanya dalam kenyataan itu. Wah, jadi ini pening kepala sudah ni. Ha, pening kepala sudah ni. Ha. Jadi yang penting memang uh, rasanya Suhaili ini memang sudah sudah uh, apa ini, hilang sabar lah, hilang sabar dan sekarang dia betul betul saman. Ha, dia betul betul saman bersatu. Ha. kali ini memang betul dia marah lah. Okey, jadi inilah kehebatan bersatu kena saman oleh ahli sendiri bekas ahli sendiri. Ha. dulu ahli sekarang bekas lah <guk> denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini bye bye salam sejahtera Malaysia denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini kalau saya bagi satu teka teki mungkin semua orang tahu salah satu Malaysia taulah lah siapa manusia di Malaysia ini yang dulu pernah kena saman fitnah kalah lepas itu <guk> dia pergilah minta derma minta derma minta tolong supaya dia dapat bayar saman siapa dia ha, saya bagi clue sikit lah. <laughs> ha, dia ni bekas UMNO lepas tu tiba-tiba sekarang entah apa kejadiannya dia pula sekarang macam jadi musuh besar UMNO ha, ha, siapa dia Papa Gomo lah siapa lagi ha, Papa Gomo sekarang ni memang bermasalah besar dia boleh berhadapan dengan penjara atau penjara dia boleh dipenjara berapa tahun? Penjara tiga tahun maksimum. Dia boleh dipenjara tiga tahun. Kesian Papa Gomo. Kalau Papa Gomo yang sekarang ni 41 tahun. Aku baru tahu rupanya aku lebih tua dari Papa Gomo. muda lagi rupanya manusia ni baru 41 tahun. Saya ni dah dekat 50 tahun. Wah, rupanya muda lagi Papa Gomo ni. Okay, Papa Gomo tidak fikir panjang tentang masa depan dia. Kalau dia kena penjara 3 tahun Dia sudah ada rekod jenayah Jenayah sebagai banduan ah, Papa Gomu memang Dia boleh dipenjara 3 tahun maksimum Atau denda rm ringgit Atau kedua-duanya jika sabit kesalahan ah, Silap-silap sudah lah kena penjara 3 tahun Kena denda lagi rm ringgit. Ah, kenapa? kerana bapa gumo telah didakwa telah didakwa uh, dengan dakwaan apa uh, uh, apa itu bapa gumo telah menghasut menghasut uh, menghasut berkaitan dengan isu pemilik KK Supermat dan N Super Solution Berhad terhadap Sultan Ibrahim yang menghadap Sultan Ibrahim uh, kita tahu ceritanya uh, dulu ada satu isu Uh, isu itu jadi isu yang panas isu yang menjadi uh, akhirnya sangat-sangat panas akhirnya yang di-Pertuan Agung campur uh, campur, rasanya di-Pertuan Agung terpaksa untuk uh, di, dirayu lah, dirayu mungkin dirayu oleh uh, pemilik KK Supomat N119 Berhad ini untuk dia minta ampun uh, merafak sembah, minta ampun Yalah takkanlah pemilik KK Supamat ni jumpa dia wang pula Takkan dia jumpa Papa Gomo pula Mestilah dia minta ampun Minta maaf kepada wakil tertinggi agama Islam Malaysia Iaitu di Pertua Ragung nah, Jadi uh, kerana itu uh, Dia itu Papa Gomo uh, Papa Gomo didakwa menerbitkan kenyataan Yang bersifat menghasut Nah, uh, yang bersifat menghasut hairan juga lah Papa Gomo kena lepas tu siapa lagi Che Gubrad pun kena siapa lagi Oi, oh, entahlah siapa lagi lepas ni ha, uh, jadi ka, anda rasa ada ke Papa Gomo akan menang atau kalah ha, uh, kalau dia menang macam uh, mana dia boleh menang kalau dia kalah kenapa dia kalah <laughs> kalau dia kalah hmm, Yalah, kalau dia kalah dan kena denda RM5,000 Mungkin Papa Gomoh hanya senyum-senyum je ha, Senangnya RM5,000 Tapi kalau kena penjara, ambil kau Kau akan jadi uh, Ada rekod jenayah sebagai uh, Sebagai banduan oh, Mungkin banduan Papa Gomoh jadi banduan Banduan apa tu? Ha? Banduan Banduan hebat VIP dapat makan roti percuma. Ha, ah, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ha, apa pula uh, perkembangan terkini untuk Cikgu Bad. Cikgu Bad yang memang terkenal sekarang ini kerana beliau dapat uh, pelbagai cara untuk diperkenalkan. <laughs> untuk diperkenalkan. Oke, okay. jadi banyaklah cara untuk saya perkenalkan dia, tapi salah satunya cara untuk kita mengenal dia ialah yang sekarang ini uh, dihadapkan ke mahkamah kerana kes menghasut. Ah, kes menghasut. Dalam banyak-banyak cara untuk kita memperkenalkan diri kepada orang, paling tak seronok adalah yang diperkenalkan kerana ada kes mahkamah. Hu. Tapi apa boleh buat? Itulah itulah realiti dia. Ha, nah, ini perkembangan terbaru untuk kes satu hasutan. Kes satu hasutan uh, Cikgu Bard 26 November ini. Badrul Hisham Saharin berdepan pertuduhan menghasut yang akan merosakkan nama baik yang di-Pertuan Agung Sultan Ibrahim di Facebook paling paling hebat lah paling ini pengenalan paling hebat sudahlah kalau diperkenalkan cikgu bad yang didakwa di mahkamah kerana menghasut paling hebat lagi tahu tak siapa kamu tahu tak siapa yang dia hasut Ah, ha, yang dia cuba untuk hasut yang dia didakwa cuba untuk hasut adalah yang di Pertuan Agung. Waduh. Macam manalah ada manusia begini ni. Nah, tapi... Uh, masih belum ada keputusan... Cuma... Pada 26 November ini... Uh, kita dengarlah... Perbicaraan kes Barul Hisham... Atau Che Guberang... Yang berdepan pertuduhan... Telah menghasut... Yang akan merosakkan nama baik siapa... Yang dipertuan agung... Hairan jugalah... Sejak kebelakangan ni Banyak sungguh manusia... Manusia di Malaysia ni Yang memang seolah-olah sudah lupa aduh sudah lupa bahwa kita menganggap raja-raja kita ini berdaulat tapi sekarang bukan main lagi siap ada kena siap ada kena dakwa hasutan menghasut di pertuan agung lagi di mahkamah siapa dia cikgu board yang menghasut di pertuan agung yang boleh menyebabkan Merosakkan nama baik yang di pertuan agung Sultan Ibrahim di laman Facebook miliknya yang bermula 26 November di Mahkamah Session pada hari ini. Pada pendapat anda, bolehkah Cik Gubrat kalahkan mahkamah? Bolehkah Cik Gubrat menang dalam kes satu sultan ini? Ingat yang dia mau lawan ini bukan calang-calang. Yang dia hasut ini bukan orang kampung saya. Ini yang dia hasut yang di Pertuan Agong. Aduh. Ha, jadi yang hakim nanti ini, Hakim Siti Amin Agazali menetapkan tarikh perbicaraan 26 dan 27 November selepas timbalan pendakwa raya Kalmiza Saleh memaklumkan pihaknya telah menyerahkan dokumen berkaitan kes itu kepada pembelaan. Ha jadi apakah yang dia bakal hadapi? Ha uh, Hisham ceguban sekarang 45 tahun ini uh, di disiasat, di, uh, di siasat, apa itu? Uh, menghasut lepas mengikut perenggan boleh dihukum di bawah section 4 kurungan 1 akta yang sama yaitu akta hasutan 1948 yang membawa hukuman maksimum penjara 3 tahun ah 3 tahun maksimum penjara 3 tahun atau denda 5000 ringgit atau kedua-duanya jika sabit kesalahan ah bertambah lagi lah koleksi nanti beliau juga berdepan pertuduhan mengeluarkan fitnah Oh dua ni fitnah uh, kenyataan fitnah yang merosakkan nama baik yang di Pertuan Agung ha, jadi uh, dia boleh untuk fitnah ini dia boleh dihukum penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan ha, tuan, tuan dan perempuan yang dihormati sekalian apakah nasib uh, cikgu Bahadi terlajak perahu boleh diundur terlajak kata badan binasa masalahnya yang dilajak ini bukan calang-calang bukan orang biasa ini yang kita junjung tinggi nih raja kita apalagi yang di Pertuan Agung pula tuh aduh eh. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Apa pendapat Anda? Adakah cikgu Bar ini akan masuk penjara atau tidak? Kita tengoklah nanti. Bye.